kita dok bagi tahu daripada mula balik luar negeri 2006 sampai lani dok bagi tahu budaya letak bunga atas kubur orang Kristian dok buat. Orang marah, orang marah. Last sekali 2-3 mufti dah bagi tahu budaya letak bunga atas kubur Kristian dok buat. Tuan-tuan tengok dalam TV dan sebagainya, orang Kristian bila pi kubur, dia akan letak sejambak bunga atas kubur, berdiri bertafakur. Dan letak bunga atas kubur ni budaya orang Hindu. Tuan-tuan pergi mana-mana perkuburan orang Hindu, mesti tepi tu ada stall jual bunga. Betul tak? Mesti ada orang jual ayak mawar, mesti ada jual ayak cendana. Budaya Hindu kita dok buat. Sahbihi.